하지만 살았던 그때는 필요 살때 오케이 아이니까 갔더니 헬프에서 든다 무비 엔진 알리소 헬프에서 들어간 왜 좀 가서 해야 돼 오케이 오케이 마기 헬프에서 알람아 나만 이야기 될까 나 헬프에서 나 그깟 앞이 이야기 될까 알람아 해야 돼 tidak sampai Fish lah dia sangat menajukan sangat wow sebab apa Fish sebelum tengok cerita Jali ni Fish ada recap yang season 1 hingga season 2 recap ataupun tengok balik lah dekat YouTube Agent Ali so nak tak payah nak kata dalam movie sajalah dia punya story episod dia cerita episod tu pun dah rasa macam wow apatah lagi movie kira Fish kan macam alamak sebelum ni rugilah tak tengok Fish dah rasa minat atau pasal cerita Agent Ali ni dia cerita ni nampak lagi matang cerita ni memang sesuai untuk golongan dewasa juga bukan sahaja kanak-kanak satu episod ni setakat FF kongsikan pengalaman FF tengok cerita episod Ejah Ali episod dulu ada season 1 tu ada satu scene tu yang buatkan FF macam benda tu teringat dah kepala and then macam lekat tau dia dah hati tu macam lekat macam best minat dia macam tak ada habis ringan sangat macam tu ada complicated dan buatkan FF rasa macam FF tonton cerita international baru episod tak cerita pasal tak satu lagi movie apa lagi FF nak bagi tahu yang season 1 ni memang FF expect lah season 1 ni buatkan FF rasa nak tengok season 2 FF suka grafik dia memang terbaik lah lagi-lagi dengan movie ni so ok kita masuk kepada movie pula pasal movie ni movie ya Allah Masya Allah memang touching the plot twist tu yang sedap grafik dia dicomel lagi baik lah itu dia nampak dia ceritanya sangat best sangat matang pelbagai plot twist yang menarikkan FA punya minat FA dah jadi macam FA dah fan pada Agent Ali minat lah ending credit scene dia buatkan FA rasa nak tengok lagi bagi FA rate FA untuk Agent Ali adalah korang boleh tukar lah adalah 55 bintang FA rasa kalau FA ada masjid lagi FA akan nak layan lagi ya sahajalah rasanya dapat review mereka FA FA minta maaf kalau FA pendapat ni macam FA tak pandai nak review cerita macam orang-orang lain ada point segi-segi semua tu FA tak pandai semua FA bagi pendapat FA lah tentang dia ajar Ali baik Hai Teh, teruskan pada Hai Teh pula. Hai Teh, terima kasih untuk penerangan Hai Teh tadi tu. Dan maaf untuk casting yang itu. Baik, pandai kat Hai Teh punya ni ya. Okay, cari Hai Teh. Tapi memang lawak best lah. Hai Teh pun macam nak ikut je agenda tu. Tidak segera. Macam tak nak cerita apa?